Alhamdulillah, anda bersama dengan saya lagi, Wahida. Saya mewakili KPDN HCP untuk sesi FB Live pada hari ini dengan topik bil elektrik anda dan KPDN HCP. Secara ringkas, sebenarnya saya akan berkongsikan berkaitan tata cara pengaduan berkaitan bil elektrik. Pertama, langkah yang pertama yang perlu dilaksanakan oleh pengguna ataupun pengadu sekiranya tidak berpuas hati berkaitan pengenaan charge bil elektrik adalah, ya, aduan perlu dibuat secara terus kepada pihak TNB. Dia ada entiti yang boleh mengurus aduan berkaitan bil elektrik adalah TNB, okay, Tenaga Nasional Berhad. Okay, jadi apakah dia punya saluran-saluran? Saluran yang disediakan oleh pihak TNB bagi tujuan memberi reaksi ataupun menyantuni setiap aduan, setiap pertanyaan ataupun sebarang permasalahan berkaitan dengan pengenaan charge bil elektrik. Baik, kita pihak TNB dia ada beberapa saluran. Ya, yang pertama, pengguna boleh melayari website TNB, okay, www.tnb.com.my. Okay, boleh layari ke website TNB, ya, dan menerusi website tersebut ada banyak maklumat dan juga info ataupun perkara yang berkait dengan pengurusan bil elektrik. Okay, jadi aduan juga boleh dibuat menerusi website tersebut, dan pengguna juga boleh menghantar SMS kepada nombor 15454. Okay, ini adalah SMS untuk TNB. Jadi selain daripada melayari website, pengguna juga boleh SMS, okay, ke 15454 untuk TNB, right? Dan pengguna juga boleh menghantar secara email tnbcareline@tnb.com.my. Okay, selain daripada itu, pihak TNB juga mempunyai saluran media sosial yang dibuka untuk membuat pertanyaan ataupun sebarang permasalahan atau sebarang pengaduan menerusi Facebook, Twitter dan Instagram. Okay, Facebook, alamat Facebook untuk TNB ialah TNB Careline. Untuk Twitter ialah Tenaga Nasional dan untuk Instagram ialah Tenaga Nasional Berhad. Selain daripada itu, yang penting, pihak TNB juga menyediakan Careline untuk kita sebagai pengguna menghubungi secara terus. Okey, dan pihak TNB mempunyai Careline dia sendiri, iaitu di talian 1-300-88-5454. Saya ulang, Careline TNB 1-300-88-5454. Dan selain daripada itu, pengguna juga boleh terus walk in. Okay, terus datang ataupun terus walk in ke pejabat TNB, ya, ataupun dipanggil kedai tenaga yang terdapat sejumlah 125 cawangan kedai tenaga di seluruh negara. Itu langkah pertama. Pengguna, apa-apa berkait dengan pengenaan charge bil elektrik, aduan perlu dibuat terus kepada TNB. Okay, apa pula kaitan dengan KPDN HCP? Baik, kaitan untuk KPDN HCP pula ialah jika, ya, selepas aduan dikemukakan kepada pihak TNB, ya, dan ada dia punya capaian ataupun hasil aduan, tindakan yang telah dibuat oleh pihak TNB, ya, sebarang dokumen yang berkaitan dengan aduan, berkaitan dengan dapatan hasil aduan di peringkat TNB itu, sekiranya pihak pengguna masih tidak berpuas hati dengan hasil siasatan ataupun hasil pengurusan aduan, ya, yang telah pun diusahakan oleh pihak TNB, pihak pengguna boleh memfailkan tuntutan. Memfailkan tuntutan tebus rugi untuk perkhidmatan di TTPM, Tribunal Tuntutan Pengguna Malaysia, TTPM di bawah KPDN HCP.
Okay, tetapi apa-apa pun yang paling penting, pengguna mesti ataupun wajib mengemukakan aduan terlebih dahulu kepada pihak TNB dahulu. Okay, perlu ada engagement dan ada urusan dahulu dengan pihak TNB. Itu adalah langkah yang pertama. Okay, hasil daripada pengurusan hasil daripada aduan yang telah dikemukakan kepada pihak TNB, sekiranya masih pihak pengguna mempunyai konflik ataupun merasakan tidak berpuas hati atau yang sebaliknya, pihak pengguna boleh untuk melanjutkan kepada langkah yang kedua, iaitu membuat memfailkan tuntutan, tapi bukan untuk mengemukakan aduan ketidakpuasan itu, tidak. Ya, aduan berkait dengan bil elektrik tidak puas hati memang kena kepada pihak TNB. Tetapi hasil daripada aduan tersebut yang diperolehi, tindakan yang telah diusahakan oleh pihak TNB, perkara itu sekiranya dirasakan oleh pihak pengguna perlu ada lanjutan lagi untuk membuat tuntutan, boleh datang ke KPDNGP menerusi TTPM, Tribunal Tuntutan Pengguna Malaysia. Namun begitu, apa pula perkara ataupun dokumen yang perlu dibawa oleh pihak pengguna sekiranya nak memfailkan tuntutan? Memfailkan tuntutan tebus rugi untuk perkhidmatan. Okey, apakah dia punya proses, apakah dokumen yang perlu dibawa? Baik, yang pertama, bil elektrik anda. Itu dokumen penting. Bil elektrik anda ya perlu dibawa bersama semasa nak failkan tuntutan. Ingat ya, yang pertama dokumennya bil elektrik. Okey. Kemudian yang kedua, ya, sekiranya pengguna telah pun membuat sebarang transaksi pembayaran ya kepada pihak TNB, bukti pembayaran tersebut. Okey, dokumen bukti pembayaran pun telah dibuat. Okey, kepada pihak TNB. Ya, juga perlu disertakan bersama. Perlu dibawa sekali untuk tujuan pemfailan tuntutan tebus rugi di TTPM. Okey, yang pertama bil elektrik, yang kedua bukti pembayaran. Maksudnya dah buat pembayaran dengan pihak TNB, dia punya slip tu kena bawa bersekali. Okey. Kemudian dokumen yang seterusnya ialah hasil aduan tersebut. Ya, yang telah pun dikemukakan oleh pihak TNB, ya, dia punya hasil dapatan aduan itu, maklum balas tu, hasil aduan penyelesaian di peringkat TNB. Dokumen itu juga perlu dibawa bersekali untuk tujuan pemfailan tuntutan tebus rugi di TTPM. Ini juga dokumen yang ketiga sangat penting untuk tujuan penelitian dan juga pembacaan di peringkat TTPM, untuk pihak TTPM mengikuti ya dia punya kronologi kes tersebut. Alright? Okey, itu dokumen yang ketiga penting. Yang seterusnya, lain-lain dokumen yang mungkin boleh menyokong kepada tuntutan yang hendak dibuat ke atas ketidakpuasan hati perkhidmatan. Okey. Saya dah jelaskan. Itu adalah proses penyediaan dokumen yang perlu dibawa oleh pihak penuntut, oleh pengguna. Sekiranya masih lagi tidak puas hati dengan maklum balas ataupun dapatan ataupun hasil penyelesaian aduan di peringkat TNB tadi. Okey. Jadi itu dua langkah yang saya nak nyatakan pada hari ini. Okey, langkah pertama, sekiranya ada aduan berkait dengan charge bil elektrik, memang perlu wajib terus kepada pihak TNB dahulu. Apa-apa perlu kena kepada pihak TNB dahulu. Ya, dapatkan dia punya dapatan ataupun hasil aduan penyelesaian tersebut, teliti. Sekiranya masih tidak berpuas hati, di sinilah peranan KPDNGP masih ada ruang untuk lanjutan, iaitu memfailkan tuntutan tebus rugi untuk perkhidmatan. Sekiranya masih tidak berpuas hati, di sinilah peranan KPDNGP masih ada ruang untuk lanjutan, iaitu memfailkan tuntutan tebus rugi untuk perkhidmatan. Okey. Jadi saya dah terangkan apakah dokumen-dokumen yang perlu dibawa oleh pihak pengguna sekiranya anda hendak membuat
pemfailan tuntutan tebus rugi. Tribunal Tuntutan Pengguna Malaysia bukan satu platform untuk pengguna mengemukakan aduan. TTPM adalah satu platform untuk anda memfailkan tuntutan. Sekiranya tidak puas hati ya, untuk tuntutan tebus rugi. Sama ada untuk perkhidmatan.